Dalam pada itu, juara bertahan Kelantan yang diletakkan dalam kumpulan D bersama Tuan Rumah Terengganu, Pahang dan Angkatan Tentera Malaysia ITM dijangka meneruskan cabaran ke skor akhir. Setakat ini, pasukan Cik Siti Wan Kembang ini memungut 3 mata selepas menang sekali dan seri sekali. Selepas menewaskan ATM 2-1 pada perlawanan pertama semalam, Kelantan mencatat keputusan seri satu sama dengan Pahang di Stadium Sultan Ismail Nasiruddin Shah Kuala Terengganu. Gol Kelantan dijadikan bekas penyerang Liga Super Terengganu yang juga ketua pasukan Azlan Ismail menerusi sepakan penalti pada minit ke-15. 3 minit kemudian, Pahang menyamakan kedudukan hasil jaringan Muhammad Fauzi Rozlan. Bagaimanapun, hingga tamat perlawanan, tiada tambahan gol berlaku menyaksikan keputusan muktamad satu sama.